Dua lelaki termasuk Timbalan Pendidikan Daerah ditahan reman selepas disyaki terlibat dalam kegiatan kartel bagi memonopoli kontrak kerja pembaikan dan penyelenggaraan tanda arah suar dan sistem pam air rumah api Jabatan Laut Wilayah Utara tahun lalu. Perintah reman selama 4 hari sehingga 27 Februari dikeluarkan Magistrik Hadi Hakim Harun selepas membenarkan permohonan dikemukakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Mahkamah Sivil Georgetown siang tadi. Sumber SPRM berkata seorang daripada suspek yang berusia 58 tahun berkhidmat sebagai timbalan pegawai pendidikan daerah di Ipoh Perak, manakala seorang lagi suspek berusia 47 tahun merupakan kerani swasta. Difahamkan suspek ditahan semalam di pejabat SPRM negeri selepas disyaki menjadi orang tengah antara pemilik syarikat dengan Jabatan Laut Wilayah Utara Pulau Pinang dengan nilai kontrak berjumlah RM693,940. Kes disiasat di bawah Seksyen 16-A B Akta SPRM 2009 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun, denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana-mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Menurut sumber SPRM, seramai 15 individu ditahan semalam dengan 10 daripada mereka adalah pemilik syarikat, manakala 5 lagi adalah orang tengah. Kesemua mereka dipanggil untuk memberi keterangan, yang mana 13 daripada individu terbabit telah diberi jaminan SPRM.